Hello, assalamualaikum dan selamat pagi, selamat tengah hari. So hari ni kita nak buat menu ringkas saja. So tengoklah bahan-bahannya. Ayam bahagian sayap ataupun kepak, ada bawang putih, bawang tumisan, bawang merah, besar, halia, bawang lawar, bawang campur, bawang hitam manis, semua lah 5 rangkaian ni. Ni daun su, bahagian hiasan. So kita ada pakai pencah sup dan cube sedikit. Okey, mula-mula tu tumis minyak sikit ya. Mana minyak kita? Sedikit saja sebab kita nak buat sup, kita lebih pada air. Masukkan bahan-bahan tumisan kita. Masukkan naik bau. Kita masukkan air lagi ya. Sudah kering. Mana dah nampak? Cawan air. Cawan air. Ubi. Ubi. Ubi dia lembut tu. Air kita tambah air. Tuan. Bahan keras. Chef Irfan masuk. So, kita biar lembut dulu. 5-10 minit. Kita pakai cube sebiji kot. Ini. Kita buat ayam pun nampak banyak, kita tengok lah. So kita pakai cube, kita tak payah pakai perasa dah, cuma masukkan garam lah kalau kurang rasa. Ok, kita tutup sebentar. Okay. Sementara tunggu ubi kita lembut, kita bagi makan ulat roti. Ok, kita tengok. Makanlah. Thank you.
Okey, kita kembali ke dapur. Okey, kita dah kembali ke dapur lepas beberapa minit kita tengok. Okey. Kita boleh masukkan perasan. Cute. Okey, perasan. Kita hancurkan ya. Jangan sedikit rempah. Rempah. Sup. Tak, oh. Tambah air. Satu cawan. Satu cawan. Dua cawan. Cawan. Nak masukkan si tulang-tulang sup. Oh, okay. Sebaik. Okey, kita biar dia mendidih dulu. Mudah. Okey, kita dah pakai senduk yang betul. So, tadi kita terlepas satu barang lada. Lada biji tak ada. Kalau ada lada biji, kita tumbuk-tumbuk letak lagi bagus. So, kita pakai lada sobok je lah. From Thailand. Main Thailand. Tak pula. So, tengoklah. Tunggu sebentar lagi. Kata tak cukup dia punya rasa tu. Lebih tambah garam. Rasa pun cukup lah. Cukup sikit kurang masin sikit. Makan dengan nasi lalu dia kena masin sikit. So, kita pun setengah macam cara garam halus. Garam halus. Kena kepala. Kena kepala. Okey. Okey, kita tunggu. Tada. Okey guys, yang terakhir. Yang terakhir. Alamak, maaf pula. Sudah melekat. Panas. Okey. Yang terakhir kita masukkan bahan hiasan. Hiasan apa lagi? Kita masukkan cabai. Daun bawang. Daun bawang. Daun sup. Dan boleh siap hidang dan makan bersama nasi lah. Tak makan dengan apa pun boleh lah. Betul. Ibu pun boleh. Aku yes. Yang dia pun sudah siap. Ubi pun dah sembur. Aroma dia pun dah cantik. Okey. Okey, selamat mencuba. Bye-bye.